Nama saya Belinda, Belinda Nasikin. I punya education background was I ada MBA in aerospace. So sekarang ni I'm in beauty industry. At that time, I dah kerja dengan local aerospace company. I punya background ni tak ramai orang yang ada MBA in aerospace ni tak ramai. When you have an MBA, gaji you mesti 10,000 and above kan. For the sake of experience, I took it. I cakap, okay, this is a good challenge. Masa tu, I kerja dengan kira military punya sektor lah. Lepas SPM, masa tunggu result tu, of course, tak ada orang pun nak ambil kerja. I dapat kerja dekat reject shop. There's nothing great about reject shop. Tapi apa yang bagus ni pasal reject shop is that dia kira macam first experience. It took me 2 tahun untuk berfikir whether I nak berhenti ke tak. Because I rasa macam I punya career tu dah tak boleh nak pergi mana dah. So it's either I stay dalam comfort zone ataupun I look for a new challenge. Nak kerja dengan orang lagi, I rasa to get at that position with that kind of salary, it's very impossible. And the only way is quit and then buka business. I have to start everything from scratch, daripada zero. I tak ada network, I tak ada expertise, I tak ada knowledge in the industry, market, I tak kenal orang semua, I know nothing. Tanpa usaha, tak adalah rezeki. Rezeki bagi I takkan datang bergolek. Jangan mengeluh, jangan berkira, jangan manjakan sangat diri tu. Especially in business, sebab as an entrepreneur, this is the difference between entrepreneur dengan employees. Kalau employees, you tak rasa benda tu, you tak rasa apa, you tak buat benda tu semua tau 100%. You cuma macam ambil, you cuma dapat instruction and then you buat kerja you. Bila I buka business sendiri, baru I realise, oh my god, I tak tahu apa sebenarnya. Sebelum ni, I tak tahu apa. Langgar je, I redah je, apa nak jadi-jadilah macam tu kan. Mistakes, everybody makes mistakes. Tak ada siapa yang perfect, tak ada siapa yang macam terus masuk bisnes terus, oh aku tahu nak buat benda ni, benda tu. So, oh no, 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 no. I don't think benda tu exist pun. Apa yang membanggakan I tentang Hermosa, it's my own sweat and tears. It's my own formulation, walaupun I bukan formulator. From tak ada staff, sekarang I ada 4 staff. Sebelum tu tak ada office, sekarang I ada office. I ada 2 track record yang terbaik. Satu to my stockist, satu lagi personally to Hermosa. Dalam masa setahun, daripada sales diorang RM300 sebulan, sorry RM500 sebulan, yang seorang ni sale dia actually RM34,000 sebulan ringgit. But for the company itself, this is actually last month we made around RM450,000. Ramai yang kata macam, oh kalau buat bisnes besok boleh kaya. Alamak, Hermosa ni pun brand dia dah establish, orang dah kenal. So nanti kalau aku jadi agent Hermosa ni, orang mesti cari aku. It doesn't work that way. You sendiri yang kena cari orang. Masih ada orang yang ada stigma tu.